Okey. Jadi tajuk hari ini yang kita nak belajar ialah janjang geometri ataupun geometric progressions. Sebelum ni kita belajar janjang aritmetik. Ha, iaitu aritmetik progression. So apa beza janjang geometri dan janjang aritmetik? Okey. Kalau janjang aritmetik kita ada D. D iaitu common difference atau nisbah uh, sepunya common difference sorry. Common difference bahasa Melayu apa? Betul ke nisbah punya bukan tu? Di dalam bahasa Melayu apa? Uh, beza sepunya eh. Ah uh, beza sepunya. And then in a uh, geometric progression ni ya, ataupun kita panggil GP kita ada r. Ha. Uh, yang mana r tu ialah nisbah sepunya atau dalam bahasa Inggerisnya ialah kita panggil apa R common ratio okey common ratio atau nisbah sepunya okey jadi kita tengok kalau macam jancang aritmetik jancang aritmetik daripada T1 T2 T3 dia ada pertambahan kadar iaitu D kan plus D plus D tetapi kalau geometri progression dia punya R dia ialah kali R. Maksudnya daripada T1 kepada T2 tu, T2 ialah kali R. Kali R. Dia ada ratio, dia punya nisbah. Nisbah yang sepunya antara satu sebutan ke sebutan yang lain. Okey, janjian geometri ialah suatu jujukan nombor dengan setiap sebutan diperoleh dengan mendarabkan suatu pemalar dengan sebutan sebelumnya. Ha, ni yang maksud cikgu kata tadi tu. Okey, nak dapat T2 tu, T1 darab dengan R. Nak dapat T3, T2 darab dengan R. So, tengok contoh 10, tentukan sama ada jujukan berikut ialah suatu janjian geometri atau bukan. So, kita nak check. Kita nak check, kita akan check nilai R dia. Okay, macam mana nak dapatkan nilai R pada suatu janjian geometri ialah caranya kita ambil mana-mana T, tapi jangan T satu lah. Sebab kita nak bahagi dengan T yang sebelumnya. So, yang paling minimum, yang paling uh, first kali yang kamu boleh ambil adalah T2 bahagi dengan T1 iaitu 15 bahagi 5. Kita akan dapat 3. And then try pula untuk t3 bahagi t2 iaitu 45 bahagi 15. Kita akan dapat 3. And then 135 bahagi 45 iaitu t4 bahagi t3 kita pun akan dapat 3. So nilai ratio dia sama. Bila sama maksudnya kita kata cucukan ini ialah janjang geometri. Kerana nisbah sepunya dia sama. Untuk B, bila kita kira dia punya nilai R, 0.2 bahagi 0.1 kita dapat 2. Manakala bila 0.3 bahagi 0.2 kita dapat 3.2 tak sama. So kita kata bahawa cucukan ini bukan janjian geometri. Okay. Kalau beza dengan aritmetik, kita nak tahu D, D kita ambil sebutan tu tolak dengan sebutan sebelumnya. Man, tapi untuk jajan geometri kita ambil satu sebutan tu bahagi dengan sebutan sebelumnya. Tu beza dia. Okey. Boleh setakat ni untuk permulaan? Boleh. Okey. Jadi kita nak masuk rumus sebutan ke n. Okey, cikgu flashback balik kalau aritmetik kita ada tn sama dengan a tambah n minus 1d di mana a ialah first term and d ialah beza sepunya dan n ialah number of term term yang keberapa tu untuk arithmetic untuk progression formula dia ialah ni ha tn sama dengan ar to the power of n minus 1 a ialah sama macam arithmetic dia ialah first term R ialah kita punya common ratio. Kita punya uh, nisbah sepunya. And then N ni ialah number of term lah. Okay. okay. Dah kenal rumus. Now tengok contoh sebelas. Cari nisbah sepunya. Maksudnya dia suruh kita cari R. Dan sebutan kelima. Sebutan kelima ialah T5. Bagi janjian geometri 4, negatif 20, 100, negatif 500. Okey, jadi nak dapatkan uh, ratio dulu nisbah sepunya R cara dia ialah ambil negatif 20 bahagi dengan 4 dapat negatif 5. Okey, kalau kamu tak ambil tak mau ambil nilai itu pun kamu boleh ambil 100 and then bahagi dengan dia kena bahagi dengan satu term sebelum term itu. Kalau ambil 100 kita bahagi dengan negatif 20 da akan dapat sama juga, okey. Kita akan dapat negatif 5. Jadi selesailah jawapan R ialah negatif lima. Now nak cari sebutan kelima. So formula dia ialah TN sama dengan AR to the power of N minus one. So nak tahu lima, N ni kita ganti dengan lima. A, A kita ganti dengan first term. First term dia ialah empat. R dia tadi kita dah cari iaitu negatif lima. N tolak satu. N ni ialah sebutan yang dia nak tadi lima. So lima tolak satu. Dia akan jadi kuasa empat. Okay, and then the rest you all tekan calculator, you all akan dapat jawapan. Okay, sama juga dengan B, dia minta nisbah sepunya dan sebut, okay, ni dia minta sebutan ke tujuh, T7. Untuk janjan -jan geometri ni, dua, dua per tiga, dua per sembilan. So nak dapatkan nisbah sepunya, ambil satu sebutan, katakanlah cikgu ambil dua per tiga, so cikgu akan bahagikan dengan dua, so cikgu akan dapat R, cikgu satu per tiga. Bila nak tahu T7, masukkan dalam formula T7 sama dengan A, R, N kita 7. 7 tolak 1. Substitute A dengan 2 sebab sebutan pertama bagi janjang geometri ni ialah 2. R kita, jawapan R tadi, okay, R1 per 3. And then kuasa 7 tolak 1 iaitu kuasa 6. Dapatlah jawapan. Okay. Okay. Kalau contoh 12 ni dia suruh cari bilangan sebutan dalam janjan geometri ni. Yang mana janjan geometri ni kita tahu. First term dia ialah negatif 25 per 3. R dia kita boleh cari. Okay. Katakanlah kita ambil R tu uh, sebutan kedua 5 per 3. Kita akan bahagikan dengan negatif 25 per 3. Maka R kita ialah negatif 1 per 5. Okay, so A negatif 25 per 3, R ialah negatif 1 per 5. Dia nak bilangan sebutan, yang mana sebutan akhir dia yang ni? 1 per 9375. So, sebut, berapa sebutan yang ada sehingga dia dapat sebutan 1 per 9375? Jadi, kita akan ting ingin mencari N lah. So, TN sama dengan AR, N tolak 1. Yang mana A ni kita akan ganti dengan A yang kita dapat iaitu negatif 25 per 3. R ganti dengan R yang kita nak dapat. Okey kat sini. And then N tolak 1 tu kekal lah sebab kita tak tahu lagi N. N tu yang kita nak cari. Tn ni kita akan masukkan dengan nilai ni. 1 per 9375 sebab kita nak tahu sebutan keberapa yang ada nilai 1 per 9375. Okey so macam mana dia selesaikan. Bila dah masuk ni semua nilai tu dia akan jadi Okey, negatif 25 per 3 ni boleh pindah ke kiri jadi bahagi. Maka kita akan dapat negatif 1 per 78, 125. Okey. Dan negatif 1 per 78, 125 ni bersamaan dengan negatif 1 per 5 kuasa 7. Nah, jadi bila base sama iaitu negatif 1 per 5, negatif 1 per 5. So kita boleh abaikan base, kita kutip powernya sahaja iaitu 7 sama dengan N tolak 1. Selesaikan N, N kita akan dapat 8. Jadi maksudnya 1 per 9, 3, 7, 5 ni dia ialah sebutan yang ke-8. Okey. Ada soalan setakat ni? Ada soalan tak? Tak ada cikgu. Tak ada, okey. Contoh 13. Sebuah stadium terbuka mempunyai 20 buah kerusi pada barisan pertama. Okey, maksudnya A dia 20 lah. Bilangan kerusi pada baris berikutnya adalah satu setengah kali. Maksudnya nak berikan kepada term kedua tu, dia kali dengan satu setengah. Satu setengah tu 1.5 lah. Ha, untuk dapat T2. A. Hitung bilangan maksimum kerusi yang terdapat pada baris ke-10. Jadi pada baris ke-10 maksudnya T10. Okey, jadi formula dia okay. T10 sama dengan A kita 20. 20. R kita 1.5 lah ni. Darab 1.5 ni. N tolak 1 kuasa N tolak 1. N kita 10. So 10 tolak 1 9. Guna kalkulator kita akan dapat 768.9. Tetapi tengok jawapan kita logik tak? Dia minta bilangan maksimum kerusi ada ke nilai kerusi 768.9. Tak ada so kita ambil 768 sahaja. Untuk B baris yang manakah mempunyai sekurang-kurangnya 505 buah kerusi. Eh okay, fahamkan dulu. Sekurang-kurangnya tu maksudnya apa? Maksudnya paling kurang Paling kurang dia nak 505 buah kerusi tu paling kurang Paling kurang So maksudnya dia nak 505 dan lebih 505 ke atas Sebab dia nak paling kurang 505 So simbol ketaksamaan dia ialah Lebih besar atau sama dengan 505 okay, Dia tanya baris yang manakah Maksudnya bila nak tahu baris yang manakah TN lah sebutannya keberapa Yang ada Uh, kerusi sekurang-kurangnya 505. Okay, jadi kita akan guna formula Tn. Tn ialah A, R, N tolak 1 lebih besar sama dengan 505. A masukkan 20. Okey sebab kita dah dapat dekat soalan A 20. R dia 1.5. Okey. N tolak 1 kita biarkan dulu. Okey kemudian apa yang kita nak buat? Okey, bila dapat dah bentuk macam ni, kita nak samakan base pun tak boleh. Okey, sebab tengok base ni 1.5, yang belah kanan 505 per 20. So tak boleh. Jadi kita akan uh, selesaikan guna log. Iaitu tambah sahaja log di belah kiri, tambah log di belah kanan. Okey, bila ada log ni, power N tolak 1 ni dia boleh pindah pergi depan log. Ha, dia akan jadi macam ni. Ha, so dia tak akan jadi power dah. N tolak 1, log 1.5 lebih besar sama dengan log 505 per 20. Okey, kita nak N. So, kita akan pindahkan log 1.5 ni ke kanan. Okey, bila pindah log 1.5 tu, check dulu log 1.5 tu positif ke negatif. Okey, dalam kes ini, log 1.5 ialah positif. So, tidak berlaku perubahan atau pertukaran simbol. Kalau log 1.5 ni nilai dia negatif, maka simbol kat sini kena berubah jadi lebih kecil sama dengan. Okey tapi untuk kes ni dia positif so tidak berlaku perubahan. Okey tekan je calculator ni nanti log 505.20 bahagi log 1.5 akan dapat 7.96. And then negatif 1 ni pindah ke kanan jadi tambah 1. Maka n lebih besar sama dengan 8.96. Jadi nak menjawab soalan dia minta... Bilangan baris yang manakah mempunyai sekurang-kurangnya 505 So N tu dikata lebih besar sama dengan 8.96 So yang terdekat nombor bulat dengan 8.96 ialah 9 Jadi kita akan kata baris ke 9 mempunyai sekurang-kurangnya 505 buah kerusi Okey Ada nak tanya soalan? Any question? Tak ada? Ah. 4D ada soalan dah nanti kamu yang nak uh, apa ni nak present so, uh, soalan soalan latihan dari tajuk ni. Tak ada. Okey, kalau tak ada cikgu yang tanya kamu. Okey, apakah beza dengan soalan cikgu? Apakah beza antara janjang aritmetik dan janjang geometri? Apakah beza antara janjang aritmetik dan janjang geometri? Sebelum cikgu pilih siapa yang jawab, ada volunteer tak nak jawab? Tak ada. Okey. Cikgu nak minta Uzair. Uzair dari 4D. Uzai, Uzai. Ha, macam mana sebut? Ha, Okey. Apa beza antara janjang aritmetik dengan janjang geometri? Hmm. Saya tak ada jawab air. Siapa tak boleh jawab? Tengoklah video cikgu awal-awal tu. Saya tak tengok lagi. Tak, permulaan GM tak. Oh, kamu tak tengok lagi video janjang aritmetik? Jadi nak tengok. Okay, tak apa. pas Tak tolong. Siapa ni? Irfan Mukhtar. Irfan Mukhtar kelas 4D ke 4C ni? Irfan Mukhtar ada tak? Irfan? Ha? Ah, tak ada. Ame, Ame Hazim? Ah ha, tu Irfan? Irfan Mota. Apa beza janjang aritmetik dengan janjang geometri? Boleh jawab tak? Ya. Ah. Ha. Beza dia kan cikgu kan? Ha ah, ya, yeah. beza janjang aritmetik dan janjang geometri. Macam satu, tiga, lima, tujuh. dia beza dia tambah dua yang tu uh, janjang aritmetik. Okey. Empat, enam belas, enam puluh empat. Dia darab empat. Itu janjang geometri. Okey maksudnya kita tengok dia punya susunan sequence dia betul tak? Betul. Okay. Okey thank you Faris. Okay, kejap eh. Okay, so kita teruskan. Yalah yang lain tolong tengok video sebelum, sebelum ni yang kita dah belajar. Kita dah belajar. Hari ni kita akan habiskan tajuk bab lima ni hari ni juga. So nanti kalau kamu tak tengok lagi, tak belajar lagi, banyak banyaklah. Okay, next ialah. Kita tengok rumus hasil tambah SN bagi janjian geometri. Okey, flashback sikit aritmetik. Apakah formula SN? Dia siapa boleh jawab? Siapa nak try jawab? Tak ada. Adam? Adam Aiman. Uh, uh, N N per two. E. N per two. Um, bracket 2 A. 2 A. Uh, bracket N tolak satu. Uh, lepas two A ni plus ke minus? Ah uh, plus. Plus. Bracket N minus. N one. One. Uh, bracket ke lagi, lepas tu D D, okey Thank you Adam. Okay so inilah rumus SN untuk janjang aritmetik. Now kita nak masuk SN untuk janjang geometri dia ada dua. Okay. Pertama ialah SN sama dengan A kurungan 1 tolak R kuasa N bahagi dengan 1 tolak R. Yang tu kita guna kalau R kita R kita lebih kecil dari 1. R lebih kecil daripada 1 maksudnya 0.something-something lah. Okey. Yang kedua ialah uh, yang cikgu tanda tu. Sn sama dengan A kuasa, uh, kurungan R kuasa N tolak 1 per R tolak 1. Yang ni untuk R lebih besar dari 1. Okey. Jadi, Sebelum kita pilih kita nak guna formula yang mana kita kena tahu dulu nilai r kita. Okey. Seterusnya macam janjang aritmetik hari tu melalui sn kita boleh tahu nilai tn. Betul tak? Yang cikgu pernah tanya dalam uh, kelas intensif hari tu kalau cikgu nak tahu sebutan ke-5 kot. 5 maka caranya ialah s5 tola S4. Kita akan dapatlah sebutan kelima. Jadi untuk geometri pun benda yang sama. Boleh guna juga. Kita boleh tentukan sebutan menggunakan rumus SN. Formula dia sama juga yang ni. Okey. Tengok contoh 14. <tuh> Diberi suatu siri geometri 1 plus 5 plus 25 plus 1 to 5 Okey, dot, dot, dot. Cari hasil tambah 10 sebutan pertama. Cari hasil tambah. So, hasil tambah ialah SN lah. Formula SN. Dan N kita kat sini ialah 10. Sebab dia minta 10 sebutan pertama. Okey, kita kena tengok dulu apakah nilai R kita. So, kalau cikgu ambil sebutan kedua ni, cikgu akan bagi dengan sebutan pertama. So, 5 bahagi 1 dapat 5. So, Uh, R kita ialah 5. Okey, R 5 maksudnya dia lebih besar daripada 1. So kita akan guna formula yang kedua ni. Iaitu A kurungan Rn. R dulu kat depan. Okey. So masukkan nilai A kita 1. A 1. R ni 5 dan N ialah 10. Dan bahagi dengan R yang Uh, bawah tu ialah kita masukkan 5 lah. R kita 5. And then tak ada apa semua nilai dah ada. Just selesaikan dapat jawapan. Sam, uh, hasil tambah yang ke 10. Okay now kalau soalan B. Cari nilai N dengan keadaan SN sama dengan 3906. Okay so focus on this equation. SN equal to 3906. So what is our formula of SN? Kita R kita tadi R kita lebih besar daripada 1. Maksudnya kita akan guna formula yang A. R N tolak 1 over R tolak 1. So masukkan A 1 and then R kita 5. R yang ni 5, yang ni 5. And then N kita tinggalkan dulu sebab kita nak mencari nilai N itu. So macam mana nak solve dia? Ok 5 tolak 1 yang di bawah ni akan dapat 4. Maka pindahkan dia ke sana, dia akan jadi darab. Dia akan darab dengan 3906, dia akan dapat 15624. Okey. Yang tu maksudnya yang nilai 15624 tu ialah 5 kuasa N tolak 1. Ni 5 kuasa N tolak 1. So pindahkan negatif 1 ke kanan, dia jadi tambah 1 kat sini. Bila jadi tambah 1, dia jadi 15625. Okey, So equation kita sekarang ialah 5 kuasa n sama dengan 15625. 15625 ni boleh tak kita tukarkan kepada nombor indeks yang base ni 5? Tak boleh. So kalau tak boleh tukar nombor base yang sama, kita akan selesai guna log. Iaitu tambah log di hadapan 5 kuasa n dan tambah log di hadapan 15625. Okay, so bila dalam keadaan macam ni, n ni kita boleh bawa pergi ke depan. Jadi n log 5. Okay, kemudian nak dapatkan n, bawa log 5 ni ke kanan. Ke kanan dia akan jadi bahagi. So dapatlah n kita 6. Okay. Okay, contoh 15. <coughs> Sebuah syarikat produk kesihatan telah merancang satu strategi pemasaran. Setiap ahli boleh mempromosikan produk keluaran syarikat dengan mendapatkan dua orang ahli di bawahnya. Okey, ini macam MLM. So A tunjukkan bahawa bilangan ahli bagi setiap tahap adalah suatu janjian geometri. Okey, kalau soalan jenis macam ni, kita kena tunjukkan dia punya R bilangan sama. Okey, jadi kita kita bina dulu dia punya sequence. Okay, tahap satu, satu. Tahap dua, dua. Tahap tiga, empat. Tahap empat, lapan. So, sekuens kita yang ni. Satu, dua, empat, lapan. Okay, check dia punya R. Okay. Kalau kita start dengan sebutan kedua, kita bahagikan dengan sebutan satu. Dua bahagi satu dapat dua. And then kita test lagi. Kalau kita ambil sebutan keempat, kita bahagikan dengan sebutan kedua iaitu dua pun akan dapat ratio dia dua. Maksudnya kita katalah Maka bilangan ahli bagi setiap tahap adalah suatu janjian geometri sebab nilai R dia sama. Nisbah sepunyanya sama. Soalan tu soalan A. Soalan B, jika terdapat sembilan tahap dalam suatu strategi pemasaran, cari jumlah. Soalan kata cari jumlah. Cari jumlah ahli yang terlibat dalam mempromosikan produk itu. So bila jumlah maksudnya SN, formula SN. N yang keberapa? N yang ke sembilan. Okay, nak guna rumus SN, kena fikir R tu kecil daripada satu ke besar daripada satu. So, daripada soalan A, R kita dua. Dua lebih besar daripada satu. So, kita akan guna formula yang R kuasa N tolak satu tu. Okay. Kemudian masukkan nilai. A kita ialah satu. R kita ialah dua. Dua kuasa N tolak satu bahagi dengan R. R tolak satu, R kita dua tolak satu. So dapat uh, dapatkan nilai guna kalkulator kamu akan dapat 511. Jadi kita akan buat kesimpulan jumlah ahli yang terlibat dalam mempromosikan produk ialah 511 orang. Okey. Ha. itu untuk hasil tambah. Okey tak? Ada apa nak tanya? untuk formula sn Tak ada? Cikgu. Ya. Uh, boleh ulang sekali lagi tak yang ni? Yang mana? Yang contoh 15 ni. Okey, <coughs> contoh 15 A ke B? A A. A. Dua dua dua. Oh, dua dua. Okey. Ha. Cikgu ulang balik. Okey, dia bagi satu uh, penyelesaian masalah. Okay, dia cerita, dia kata ini ialah syarikat produk kesihatan yang uh, setiap ahli perlu promosi produk keluaran syarikat dengan mendapatkan dua orang ahli di bawahnya. Dia macam MLM. Kamu tahu MLM kan? Ke tak, tak family MLM? Maksudnya dia nak, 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 nak kembangkan company, kena cari orang kat bawah kita. So, kalau tahap satu ni seorang, And then seorang ni dia perlu cari dua orang pada tahap kedua. Tahap kedua tu maksudnya generasi generasi kedua lah. And then generasi kedua tu, setiap daripada mereka kena cari dua orang lagi, cari dua orang lagi. So tahap ketiga dia ada empat orang generasi kat sini. And then tahap, lap, tahap empat ada lapan. So kita boleh buat sekuen kita iaitu satu, dua, empat, lapan. Okay. Soalan A, tunjukkan bahawa bilangan ahli bagi setiap tahap adalah suatu janjian geometri. Untuk mengetahui sesuatu sekuen tu janjian geometri atau bukan, kita kena cari nisbah nisbah sebutan tu. Kalau nisbah sebutan sama, maka ia adalah janjian geometri. Jadi untuk sequence ni, bila kita check, okay, kalau kita start dengan sebutan kedua, kita kena bahagi dua bahagi dengan sebutan pertama iaitu satu. Kita akan dapat dua. Okay, nisbah ni kita kena buat bahagi tu sebutan dengan sebutan yang sebelumnya, nah? bukan selepas sebelum. So kalau yang nak test yang kedua pula, kalau kita start dengan sebutan yang ketiga iaitu nilai empat, kita akan bahagi dengan dua. Kita pun akan dapat dua. Katakanlah kamu nak sambung lagi, nak test lagi. Lapan, maka kamu akan bahagi dengan empat. Pun dia akan dapat dua. Ha, jadi bila nisbah tu sentiasa dua-dua nilai yang sama, kita, uh, maka kita boleh buat kesimpulan bahawa ia adalah suatu janjang geometri. Okey, Zaki yang tu A. Okay okay untuk yang B pula dia kata Jika terdapat sembilan tahap Ni dekat lukisan dia bawa lukis tahap lima So kalau ada tahap lima, uh, sorry tahap empat Kalau ada tahap lima, tahap enam, tahap tujuh sampai tahap kesembilan Dia nak tanya jumlah ahli maksudnya uh, Tahap pertama tambah tahap kedua, tambah tahap tiga, tambah empat Tambah lima, tambah enam, tambah tujuh, tambah lapan, tambah sembilan So berapa jumlah ahli yang ada Ha, kalau kes hasil tambah tu kita akan guna formula SN. Tapi dalam janjian geometri, SN ada dua formula bergantung kepada nilai R. Jadi dekat soalan A, dia kata untuk kes ni R dia dua, dia lebih besar daripada satu. Maka kita akan guna formula yang A kurungan R kuasa N tolak satu bahagi R tolak satu. Okey, bila kita dah decide formula mana yang kita nak guna, kita masukkan nilai lah. A A kita ialah 1. Kenapa 1? Sebab first term kita ni. Jujukan kita ni sebutan pertama ialah nombor 1. That's why A kita masuk 1. R ialah 2. Kuasa N, N kita ialah 9. Sebab dia nak tahu 9 tahap. Okay, tolak 1 bahagi dengan R tolak 1. R kita ialah 2. 2 tolak 1. And then guna calculator, you all akan dapat jawapan 511. Okay tak okay. Zakeh? ada dekat mana yang tak ni tak clear Okey tu oh, terima kasih okey sama <coughs> Jadi uh, untuk SN ni ingat dia ada dua formula kena decide dulu R dia berapa kena cari dulu R berapa Dia ada dua sama ada R lebih besar daripada 1 atau R lebih kecil daripada 1 Okay, and then kalau R lebih besar daripada 1 kita akan guna yang kurungan R kuasa n tolak 1 kalau R lebih kecil daripada 1, kita akan guna yang kurungan 1 tolak R kuasa N. Okey. Seterusnya ialah menentukan hasil tambah ketak terhinggaan. Hasil tambah ketak terhinggaan, formula dia ialah S infinity. Okey. Jadi dalam Inggeris nama dia bahasa Inggeris, bahasa Inggeris dia ialah apa? Okay. Hmm. sum to infinity ha, dalam bahasa Inggeris dia ialah sum to infinity okay. dan formula sum to infinity ialah simple sahaja iaitu A bahagi 1 tolak A ok macam mana kita nak guna formula sum to infinity ni tengok contoh 16 cari hasil tambah ketak terhinggaan dia memang dah sebut dah ni hasil tambah ketak terhinggaan sum to infinity of bagi janjian geometri. Of geometric progression, 45, 9, 18. Okay, so kita gunalah formula S infinity tu. A kita. A kita ialah sebutan pertama, 45. Okay, ganti A dengan 45. R kita. Okay, cari R kita. Ambil sebutan keberapa yang kamu uh, berkenan. Okay, tapi jangan ambil sebutan pertama je. Jangan ambil sebutan kedua, bahagi dengan sebutan pertama. Iaitu 9 bagi 45 dapat 1 per 5R untuk R. So masukkan dalam formula saja dapatlah jawapan 56 1 per 4. Okey. Tengok contoh lain pula untuk sum to infinity. Okey, contoh 17. Hasil tambah ketak terhinggaan bagi suatu janjang geometrik lah 31 1 per 2. Okey, maksudnya maklumat ni hasil tambah ketak terhinggaan dia ialah S infinity S infinity sama dengan 3 per 1, 1 per 2. Itu persamaan pertama. Okay. Dan hasil tambah dua sebutan yang pertama ialah 28. Okay. Dalam janjian geometri, yang ini dia hasil tambah dua sebutan pertama. Maksudnya T1 tambah T2 kita dapat 28. T1 ni sama juga dengan A T2 kalau T2 kalau formula TN kan TN sama dengan ARN tolak 1 kalau T2 dia ialah A, R, 2 tolak 1 2 tolak 1, 1 so T2 ni dia sama juga dengan equation AR ha, jadi T2 ni kita guna AR So kita tak guna T, kita akan guna formula iaitu A tambah AR yang akan dapat 28. Ni equation yang kedua. Okay. Dan A tambah A tambah AR ni kita boleh uh, faktorkan dia. So A 1 tambah R sama dengan 28. So ni ialah kiraan yang explain macam mana dia dapat sebutan kedua macam ni. Nah ha, dekat textbook tu. Okey, sebutan kedua dah. Sebutan pertama tadi, S infinity sama dengan 31 1 per 2. So, S infinity formula dia ialah A per 1 tolak R. So, masukkan A. A kita ialah A kita kita tak tahu lagi. So, A per 1 tolak R. R pun tak tahu. Yang mana dia kata S infinity ni nilai dia lah 31 1 per 2. Okey jadi benda ni apa yang cikgu buat ni menjelaskan persamaan kat sini. A per 1 tolak R sama dengan 63 per 2. Jadi kita dah ada dua persamaan. Satu persamaan ni. Satu lagi persamaan yang ni. Jadi kita nak cari. R. Macam mana kita nak cari R? Okey, caranya ialah kita akan bahagi. Okey, kita akan bahagi persamaan kedua ni bahagi dengan satu. Kenapa kita kena bahagi? Okey, kamu akan tengok apa yang cikgu buat. Sebab melalui pembahagian ni nanti A tu akan mansuh. Okey, kita tengok. Ha? Dua bahagi satu iaitu A 1 tambah A sama dengan 28 bahagi, sorry. Okay. Bahagi dengan A per 1 tolak A. So yang ni dia akan jadi 28 ni dia akan bahagi dengan nilai A per 1 tolak R dekat ya, persamaan. Dekat persamaan ni ialah 63 per 2. Cikgu keluarkan benda ni Sebenarnya kita boleh potong macam tu je tapi takut ada yang inquiry tanya macam mana boleh potong macam tu saja. Okey, so tengok set A A 1 tambah R Ni maksudnya dia bahagi dengan A per 1 tolak R Bila bahagi dia akan jadi kali A 1 tambah R Kali dengan, bila kali ni terbalik tempat 1 tolak R per A. Haa, kat sinilah A dengan A tu akan potong. Bila potong tinggal lah 1 tambah R darab 1 tolak R. Haa, kat sini. Menjelaskan kenapa kat sini 1 tambah R, 1 tolak R. And then yang belah kanan ni, 28 bahagi 63 per 2 ni, tekan calculator, kita akan dapat 8 per 9. Kat situ faham tak? sebelum kita proceed working dia. Ada hal uh, nak tanya? Tak ada, tak ada nak sambung ni. Eh? Satu, dua, tiga, empat, lima. Tak ada. Okey. Jadi maksudnya fahamlah lah tu. Kemudian, apa yang nak buat pada satu tambah R kurungan satu tolak R? Okey. Kita akan ringkaskan dua ungkapan ni menjadi satu tolak R kuasa dua. Okey. Kenapa jadi macam tu? Okey, rasanya kamu dah belajar ni lower form kot. Bila dua kurungan ada plus ada minus, kita boleh gabung dia. Okey, satu, satu ni kena letak kat satu ni. Plus minus jadi minus. R, R tu dia akan jadi R kuasa dua. Ha, harap kamu masih ingat lah. Jadi kita gabung dia akan duduk dalam satu kurungan iaitu 1 tolak R kuasa 2. Lepas tu sambung terus uh, teruskan working satu ni kita akan pindah pergi ke kanan dia akan jadi tolak lah 8. Sorry sorry kita pindah R kuasa 2 sebab kita nak tahu R sini negatif R, R square so pindah ke kanan supaya R square tu jadi positif. Jadi dia jadi macam ni 1 tolak 8 per 9 sama dengan R square. Okay, which is 1 minus 8 over 9 is 1 over 9. 1 over 9 equal to R square. So, R, okay, square ni bila pindah dia akan jadi square root kan? 1 over 9 square root equal to R. Square root ni, dia akan nak selesaikan square root ni, dia kena ada plus minus. Plus minus 1 over 3. So, R kita ada dua jawapan lah. Sama ada 1 over 3 or negative 1 over 3. Okay. Example 17. Ada soalan nak tanya? Semua clear. Okay. Continue. Contoh 18. Ungkapkan perpuluhan berulang. Okay. Per, uh, perpuluhan berulang ni kita dah tengok dekat uh, bab 4, tajuk index. Kalau yang uh, DL uh, kelas 4 elite, kita, uh, perpuluhan berulang ni nama dia recurring decimals yang berulang. Macam soalan ni 5, 6, 3, 6, 3, 6, 3, 6, 3, 6, 3 sampai sudah. Ha, so dia nak suruh kita ungkapkan ungkapkan perpuluhan berulang ni dalam bentuk hasil tambah ketak terhinggaan bagi satu janjian geometri seterusnya ungkapkan nombor itu dalam pecahan termudah. Jadi kita dah kita dah belajar sebelum ni macam mana perpuluhan berulang ni kita tukar kepada fraction. So, contoh 18 ni nak tunjuk bahawa kaedah tu, kaedah menukarkan recurring decimal ni, perpuluhan berulang ni kepada fraction boleh juga menggunakan formula S infinite. S S infinity boleh juga guna formula tu. So macam mana? Okey kita lihat eh. 0.5636363 dot dot dot. Okay, kita tengok yang berulangnya ialah 636363. 0.5 tak berulang. So kita split. Kita asingkan 0.5 dengan perpuluhan berulang tu. So that's why lah sini jadi 0.5. 0.5 kat depan ni. Plus dengan, okay sambung. 0.063 plus 0.00063. Ha, start dengan dia punya perpuluhan berulang. Okay. So 0.5 ni kita kita akan kekal dengan nilai 0.5 tapi yang berulang ni ha berulang ni yang kita akan guna formula S infinite. Okey. Jadi fokus dekat perpuluhan berulang tu kita akan buat S infinite. S infinite formula dia ialah A over 1 minus R. So A for this recurring decimals A kita ialah first term tu 0.063 minus with eh sorry minus pula divide with 1 minus r r kita kira dulu iaitu 0.00063 divide with 0.063 divide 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 kita akan dapat 0.01 okey so benda alah ni bila tekan calculator kita akan dapat 7 over 110 Mungkin bila you tekan calculator, you akan dapat decimal So tekan uh, apa tu? button, button yang A over B over C tu, tu dapatkan fraction Okay, so letaklah kat sini 7 over 110 0.5 tu, tukarlah juga pada fraction iaitu 1 over 2 So 1 over 2 plus 7 over 110 ni kita akan dapatlah 31 over 55, so kita dah tukar Recurring decimal ni perpuluhan berulang 0.56363 ni kepada 31.55. Kalau tak percaya cuba cek. Tekan 31.55 kat kalkulator akan dapat balik perpuluhan berulang ni. Ha, tu cara nak cek cara kerja kita betul ke tak. Tak adalah nanti dalam exam kita duduk blank je kan. Okay. Alright. Setakat ni ada nak tanya sum to infinite. Hasil tambah kita terhinggaan. Ada soalan tak? Tak ada. Seterusnya. Last example ni. Solving problem involving geometric progression. Okey. Contoh sembilan belas. Jadi janjian geometri ni, dia bila bagi soalan ayat, kamu kena pandai untuk tahu dia ni janjian aritmetik ke janjian geometri. Okey. Jadi contoh 19, sebuah syarikat telekomunikasi berjaya menjual sebanyak 0.5 juta buah telefon pintar pada tahun 2015. Jadi setiap tahun jualan telefon pintar syarikat tersebut meningkat sebanyak 400. Okey. Kita biasanya kena dapatkan sequence dulu. Jadi dia kata dia berjaya menjual sebanyak 0.5 pada tahun 2015. Maksudnya sequence kita akan start dengan 0.5 juta. So untuk sequence yang kedua Dia kenaikan sebanyak 4% So kalau kita kira 4% dari 0.5 Kita akan dapat Kita akan dapat 0.02 Tu peningkatan dia So kalau first uh, second term tu dia kan kita kena tambah lah 0.5 tambah dengan peningkatan 0.02 tu kita dapat 0. 0.52. Maksudnya second term tu dia di di ialah 0.52. Ah ha, nilai yang telah uh, meningkat sebanyak 4% ialah 0.52. Kan meningkat mesti ada pertambahan kan? Okey, so daripada sini kita boleh dapat R kita. Ini adalah gelah dot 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 dot. dot. Okey, kita boleh dapat R kita iaitu R kita 0.52 bahagi 0.5 iaitu berapa ni? Kakak sat. Mana kalkulator cikgu? 0.52 bahagi 0.5 iaitu 1.04. Ha nah, ni R kita. Okey, R kita. Jadi kita dah ada sequence, kita dah ada R. Okey, tapi cikgu nak explain juga kenapa dia kata sequence dia macam ni. Kenapa ada uh, tak tak jadi macam ni? Okey, sebenarnya kalau 0 second term tu ditulis dalam bentuk 0.5 kurungan 1.04 yang ni bila tekan collator akan dapat juga 0.52 ni. Cuma dia asingkan R. Sebab T1, T1 kita tahu A dalam jajaran geometri. T2, ok T2 tu dia ialah A, R, N tolak 1, 2 tolak 1, Satu saja R dia R kuasa 1. Ok. T3 dalam jajaran geometri nilai dia ialah A, R, N tolak 1, 3 tolak 1 iaitu 2. So susunan uh, nilai pada janjian geometri ialah A, A, R, A, R kuasa 2. Ha, tu yang yang dia buat kat sini. A, A, R, A, R kuasa 2 dan seterusnya. Tapi nilai sama juga macam yang kita kira value terus 0.5, 0.52 pun sama. Okay, dah setel kita dah dapat sequence kita maka soalan soalan kata cari jumlah telefon pintar yang dijual dari tahun 2015 hingga tahun 2020 okey 2015 2016 17 18 19 20 T ke berapa ni kalau kalau 15 ni T1 16 T2 T3 T4 T5 T6 maksudnya tahun 2020 dia ialah T6 tapi dia nak jumlah, jumlah telefon pintar yang dijual. Dari tahun 2015 tu, dia nak tambah. 2015, tambah 16, tambah 17, tambah 18. So, maksudnya dia lah formula SN. N ke berapa? N ke 6. Sebab tahun 2020 ialah sebutan ke 6. So, S6. Guna formula S6. Tapi ingat balik. Untuk janjian geometri, formula SN, dia tengok R dia. Sama ada R dia kecil daripada 1 ke besar daripada 1. So kat sini soalan ni r kita 1.04 dia adalah lebih besar dari 1 maka kita akan guna formula yang sn sama dengan a kurungan r kuasa n tolak 1 per r tolak 1 so a kita ialah 0.5 r kita ialah 1.04 n kita 6 tolak 1 bahagi dengan r kita 1.04 tolak 1 kita akan dapat 3.316 juta. Okey. Soalan B. Jika 33% daripada telefon pintar yang dijual dari tahun 2017 hingga tahun 2020 bersaiz 5 inci dan 14% bersaiz 6 inci, hitung jumlah telefon pintar yang bersaiz 5 inci dan 6 inci. Okey, mula-mula kita kena tahu bilangan telefon pintar yang ada pada tahun 2017 hingga 2020. Okey. 2017 kat sini sebutan ketiga. 2020 sebutan ke enam. Kita nak tahu hasil tambah di sini. Nak tahu hasil tambah. Ha? Nak tahu S sum. So nak tahu tambah kat sini cara dia kita boleh selesaikan guna formula SN sahaja. Yaitu kita cari hasil tambah semua ni. Hasil tambah semua ni kita kata SN kan. Kita tolak dengan hasil tambah dua depan S2. Ha nampak tak? Bila SN semua eh, sorry S6 semua sekali hasil tambah semua sekali. Tolak dengan S2 kat depan ni, bila kita tolak dua kat depan ni kita dapatlah balance S4 terms ke belakang ni iaitu dari sini ke sini. Ya. Yeah. Ha tu maksudnya kita boleh guna formula SN lah untuk dapatkan hasil tambah dari 2017 hingga 2020. Jadi dia punya formula dia punya cara kerja dia akan jadi kita kena cari S6 berapa tolak dengan S2. Okey. So sini textbook dah terangkan, okey S6 tolak S2 kita akan guna formula SN yang a uh, r kuasa n tolak 1 tu okey a 0.5 ni r 1.04 n 6 bahagi dengan r 1.04 tolak 1 tu untuk s6 untuk s2 a 0.5 r 1.04 n kita 2 bahagi dengan r 1.04 tolak 1 dapat jawapan 2.296 maksudnya dari tahun 2017 hingga 2020 kita ada 2.296 juta telefon pintar. Okey. Dia kata 33% adalah besar 5 inci. So kita ambil 33% dari 2.296 juta yang nilainya ialah 0.758 juta. So ini adalah telefon pintar bersaiz 5 inci. Untuk 6 inci dia kata 14%. So kita kira 14% dari 2.296 juta kita akan dapat 0.321 juta. Ini adalah telefon pintar bersaiz 6 inci. Dia tanya hitung jumlah telefon pintar yang bersaiz 5 inci dan 6 inci itu. Maka kita tambahkan sahaja 0.758 dengan 0.321, kita akan dapat 1.079 juta. Okey. Ada soalan mengenai contoh sembilan belas tak ada ah nauf tak ada okay naufal ada masalah tak naufal empat e naufal Okeylah. <laughs> Okey. Alisa? Alisa, Sofia? Kalau tak ada soalan, cikgu nak tanya soalan. Mengenai apa yang kita belajar pada tajuk janjian geometri hari ni. Okey. Ready eh? Betul ni tak ada soalan nak tanya cikgu? Sebelum cikgu tanya soalan kat kamu ni. Okay, tak ada. So, cikgu nak tanya kamu. Apakah formula sebutan bagi janjang geometri? Ah, okay. Apakah formula sebutan bagi uh, janjang geometri? Wildani. Dani. No Will Dani. Apakah formula sebutan bagi janjian geometri? Ada dah ni orang ni? Haa, ah, Wildan Tak dengar suara Wildan ni. ni. mic okey tak tu? Kita suruh Yasmin lah. Yasmin, bagi tahu cikgu uh, formula untuk uh, sebutan bagi janjian geometri. Formula TN dia. Nur Yasmin Irdina. Tak ada orang cukup ke ni? Hanim? Hanim Iris. Hanim Iris. Awak oh, senyap sunyi ni. Cik, cikgu seorang so so je kat dalam ni. Siapa dekat dalam ni? Saya buka mic. Tak ada buka kamera. Ada cikgu. Ada ada ada. Ada cikgu ada. Okey, yang ada ni lah bagi tahu cikgu apa formula TN untuk janjian geometri. TN. ARN tolak satu. A A A kuasa N tolak satu Okey thank you N tolak satu Alright A ni apa? Sebutan pertama. sebutan pertama. Okay, sebutan pertama. Araba. apa? Nisbah punya. Nisbah punya. Macam mana nak dapat R? Uh, nisbah kedua tolak uh, bahagi dengan nisbah pertama. Okay, betul. Itu uh, kalau TN. Kalau SN. Formula SN. Untuk janjian geometri. Anyone? Sn sama dengan A e dalam kurungan R kuasa N tolak 1 tutup kurungan per dengan R tolak 1. Okey. Yang ni R untuk besar daripada 1 ke kecil daripada 1? Nah. Ha. Uh, R besar. besar okay. Satu. R besar daripada 1. Oh. Okey. Thank you Adri. Yang kedua. Sn yang kedua. A dalam kurungan satu tolak R kuasa N tutup kurungan berdengan uh, satu tolak R. Okey, yang ni untuk R? R lagi kecil pada satu. Okey. Jadi, kalau cikgu cara nak ingat ni, kalau R lebih besar daripada satu ni, dalam kurungan ni dia akan jadi R ni duduk depan. R tolak satu tu R jadi duduk depan. Kalau R tu lebih kecil daripada satu... R ni dia akan duduk belakang sebab R kalau R yang lebih kecil daripada 1 kan dia ialah kosong point something something kan so satu tolak dengan zero point something, tu dia dapatlah positif number okay S infinite what is the formula for S infinite A, S infinite sama dengan A 1 tolak R dengan R modulus lebih kecil daripada satu okay untuk S infinite dia satu je formula dia, yang ni sahaja. So, uh, tak kisahlah R kita berapa, kita just masuk je dalam formula S infinite ni. Okay, lagi. Uh, sebab kita dah habis chapter 5, kita ulang kaji lah. Arithmetik pula. Kalau aritmetik, TN dia, apa dia? Aritmetik, TN. Sama dengan A A Tambah kurungan Tambah kurungan M tolak satu Tutup kurungan -1, D okey. A sama macam jajan geometri Sebutan pertama Tapi D tu apa? Beza sepunya D ialah beza sepunya Common difference Common difference Macam mana dapat beza sepunya atau common difference ni? Macam mana dapat? sebutan kedua okay. tolak sebutan yang pertama. Okey. Yes, t2 tolak t1 atau t3 tolak t2 atau t4 ikutlah kan tolak t3. Okey. How about sum? <coughs> Arithmetic progression, sn formula dia ialah. Okay. Anyone? Oh, tengah balik, tengah balik buku teks ah, cari. Ha, ah, cari kah? SN sama dengan M per 2 N N per 2 Okay, N per 2 baru jumpa okay. Kurungan N tolak 1 D Tukar kurungan Tambah kurungan N tolak 1 Tukar kurungan D uh, uh, Macam tu kan? Okay, dia agak panjang Tapi kalau nak ingat Kalau senang nak ingat SN sama dengan N per 2 2A tambah TN ha, Sama juga benda tu which is TN ni kan formula N plus 1D ni ha, Okay Tapi memang kena ingatnya yang panjang lah Betul ingat yang panjang selamat Okay Lepas tu Eh sorry A ATN ha, ATN SN sama dengan N per 2 2A Tambah A tambah TN ha, Ni boleh guna formula yang ni Atau formula yang ni Okay Seterusnya Dah habis tajuk ni Now untuk uh, presentation Kita akan mula dengan Intensive practice 5.2 Muka surat 149 ni yang ni kita itu kita dah decide untuk uh, kelas 4D dulu yang akan buat presentation. So, uh, 4D nanti uh